Malaysia. Pandangan yang disuarakan dengan memiliki motosikal berkuasa tinggi masih tidak dapat mengatasi bangganya menjadi anak Malaysia. Kepelbagaian bangsa dengan pelbagai latar belakang menyaksikan lebih 100 ahli Harley Owner Group Hawk dan Ladies of Harley LHOH bergabung tenaga menyertai konvoi Jalur Gemilang bermula dari Petaling Jaya Selangor ke Rau Pahang. Selain daripada kita sendiri akan menaikkan semangat patriotik di kalangan kita sebagai bikers kan, yang mana kita akan mengubah persepsi masyarakat di luar sana bahawasanya kita bikers pun kita mempunyai semangat kemerdekaan. Sepanjang perjalanan sehala yang mencecah 110 km, kumpulan ini telah membuktikan konvoi kali ini menyelahkan semangat sehati sejiwa seiring dengan tema sambutan Bulan Kemerdekaan. Pada bulan Ogos ini adalah bulan kemerdekaan. So, Hawk Malaysia Chapter mengambil peluanglah untuk bersama-sama meraihkan Bulan Kemerdekaan. Memanglah kita satu Malaysia kan. Kaum semua kaum ada. So, kita ada satu bersamalah. Masa bulan merdeka ni kita takkan lupalah. Konotasi negatif yang sering dimomokkan kepada generasi muda juga telah diketepikan kumpulan ini dengan mengharapkan mesej yang disampaikan menerusi konvoi kali ini memberi kesedaran kepada rakyat untuk terus menyemai semangat patriotisme. Walaupun hanya sekadar kibaran Jalur Gemilang, ianya masih menyelahkan tanda kemerdekaan bukan sahaja kepada negara tetapi jiwa individu itu sendiri. Terima kasih kepada semua dan saya mengucapkan selamat Hari Merdeka kepada seluruh rakyat Malaysia. Merdeka! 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 Merdeka!